saya Nur Suhaida binti Suhaimi, pelajar outsourcing KTM di KIS, intake Jun dan Julai 2008. Saya rasa sangat bersyukur dapat hadir ke convocation ini walaupun terpaksa bertukar rumus, balik kerja terus datang sini daripada Kuala Lumpur, tanpa tidur, tanpa lelap walaupun seminit pun, untuk hadir ke Raptai ini dan hadir ke convocation ini semata-mata untuk berjumpa kawan-kawan dan untuk melihat betapa meriahnya majlis yang diadakan oleh KIS lah. Di samping itu, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada KIS dan kepada semua pensyarah yang terlibat, yang mana telah mendidik kami dan yang mana telah menjadikan kami melahirkan kami menjadi seorang pelajar dan insan yang cemerlang. Okey, terima kasih.